Assalamualaikum, terima kasih kepada yang Terus Setia bersama-sama saya Ziana Nasir tiba masanya untuk program Islah Diri dan dalam kehidupan ini cabaran datang tanpa jemputan kadang-kadang itu -kadang, kan terlalu berat untuk dipikul terlalu cepat untuk difahami namun ingatlah ketenangan bukan tanda kita kalah tapi bukti kita kuat dan bersama-sama saya hari ini kita akan berbicara tentang bagaimana untuk kekal tenang di tengah ujian mencari kekuatan dalam diri kita dan akhirnya melangkah dengan hati yang lebih damai kita bawakan topik hari ini tenang-tenang sudah ya bersama-sama Profesor Dr. Muhammad Aziz Syah Muhammad Arif atau lebih dikenali sebagai Prof Mas dari uh, UPSI Pensyarah Jabatan Bimbingan dan Kaunseling UPSI. Assalamualaikum Prof. Waalaikumsalam. Terima kasih. Ya, terima kasih kepada Prof yang penting kerana sudi untuk setia bersama-sama kami membawakan uh, motivasi, cerita-cerita uh, panduan untuk sama-sama kita menjalani kehidupan ini dengan sebaik mungkin. Yang pertama sekali, Prof ya, bila sebut tentang tenang-tenang sudah dalam dunia yang kita ibaratkan serba laju dan boleh katakan asyik menekan, tiap-tiap hari menekan kita. Mengapa rasa tenang ini semakin sukar untuk dicapai, Prof? Okey, tenang adalah satu emosi yang sangat mahal. Ya? Jika dekat supermarket ada jual tenang, kan ramai orang dah nak beli dah. Dan orang akan sanggup habis duit berapa ratus ribu juta untuk membeli ketenangan. Kan? <laughs> Tetapi masalahnya tenang ini tidak boleh dijual mm -hmm. Dan dia tidak ada dekat luar Sebab tu kalau kita mencari tenang Menuntut ketenangan Nanti kita tak dapat apa-apa tu Kita makin resah, gelisah, marah, memberontak Sebab tu kita kena ingat satu benda Tenang ni sebenarnya datang daripada diri kita sendiri Dia dalam diri kita sendiri Maka kita yang kena create ketenangan itu ataupun cipta ketenangan dari dalam diri kita walaupun tak sempurna tapi rasai dan sedar dan besarkan ketenangan tu dia peace dia tenang dia damai dan untuk cipta ketenangan ni kita kena berdamai dengan diri sendiri dan kena berdamai dengan orang lain kena berdamai dengan alam baru kita tenang macam perang tu mm -hmm. selagi kita berperang bergolak bergaduh walaupun kita nampak kuat kita menang orang tunduk kat kita orang sujud kat kita tapi sebenarnya tak tenang tu ha jadi macam mana nak berdamai macam mana nak bertenang itu kita kena belajar kan ha ha okey makna kata tenang tu satu keadaan jugalah situasi seorang tu kan cumanya uh, tenang ini boleh dilatih ya prof Ya, tenang ni boleh dilatih. Dia umpama dia macam mana kita naik basikal ketika waktu mm -hmm. kecil kan? Mm -hmm. Kita naik basikal jatuh, ya, lutut berdarah, tu naik basikal lagi jatuh. Mm -hmm. Dan akhirnya kita mahir naik basikal dan kita dengan basikal tu seolah-olah bersatu kita boleh belok kanan, belok kiri, elak lubang dan kita adalah pascal, tu lah kita. Macam tu juga tenang. Mm -hmm. Apabila kita dah latihlah pemikiran kita, perasaan diri kita, maka kita berdamai, kita boleh tenang. Tapi walaupun kita dah berlatih, kita dah cuba tenang, sebagai manusia biasa, kita tetap tak tenang, kan? Ya. Yeah. <laughs> Sebab kita adalah makhluk yang stimulus ya. dengan kehidupan kita ahli keluarga suami isteri anak-anak bos majikan tetap tak tenang tetap ada benda yang bergolak marah sedih suka duka sebab kita manusia biasa cuma kita cepat sedar cepat kembali tenang dan tak masuk dalam masalah dendam kesumat susah hati yang menyebabkan ketenangan kita tu hilang jadi oh. maksudnya kita cepat sedar dan cepat harmonikan diri kita sendiri. Okey, baik prof, tenang tu mahal dan kita kena terima hakikat kita sememangnya akan berhadapan dengan satu perasaan yang mungkin buat kita rasa tak tenang dan sebagainya. Itu adalah sesuatu yang normal. Kalau tak rasa apa tu rasanya macam bukan manusia normal lah pula kan. Okey, sekarang ni saya nak tahu apa agaknya tanda-tanda awal seseorang itu sebenarnya sedang hilang ketenangan jiwanya walaupun kita nampak dari segi luarannya, nampak macam okey-okey saja, nampak macam biasa-biasa, baik-baik saja, Tapi sebenarnya dia dah mula dah uh, hilang ketenangan jiwa tu hmm. Okay, so ada banyak tanda seorang tu hilang ketenangan jiwa uh, Dia ketenangan jiwa ni datang apabila apa yang expectation dalam diri kita Dengan expectation dekat luar tu sama Kan? Jadi kita tenanglah. lah. Yeah. Jadi masalahnya kita tak tenang sebab expectation kita tinggi dan expectation kat luar tu rendah. Maka kita pun marah, memberontak. Mm -hmm. Kenapa dia tak jadi seperti yang saya nak. Uh, contohnya kasih sayang lah. Kita ni orang sayang kita. Tiba-tiba orang tu benci kita. Jadi oh. kita marah, memberontak. Kenapa dia tak sayang saya? Kenapa dia, dia su tak suka saya? Kenapa dia benci saya? Jadi kita pun tak tenang. Uh, sebab itu antara Kunci untuk tenang adalah turunkan ego, don't judge, dan menikmati kehidupan sedikit demi sedikit Dan besarkan kesyukuran nanti kita tenang Sebab antara punca tak tenang adalah expectation kita tinggi sangat Macam-macam kita nak lah kehidupan ni Macam-macam kita harap, macam-macam kita tuntut pada orang lain Kemudian kita tak dapat, kita marah, kita tentang, kita kritik, kita memberontak, kita protes itu juga akan kita resah, gelisah, marah dan dendam kesumat tu. Sebab itu, relax, tarik nafas, rasai nafas, turunkan ego kita, turunkan expectation kita. Jangan banyak judge, menikmati sedikit demi sedikit, sedikit dan bersyukur nanti Tuhan akan tambah rahmat. Tuhan akan tambah nikmat. Waktu tu kita akan dapat ketenangan. Nah, saya harap Uh, boleh tangkaplah eh? ya yeah, apa yeah. yang saya saya cakap ni kan boleh <laughs> boleh prof semestinya okey saya rasakan prof uh, sebab saya membesar sebelum zaman adanya media sosial uh, kan uh, prof pun sama saya rasa kan okey dulu rasanya macam jiwa kita ni perasaan kita hati kita rasa macam lebih damai lebih tenang tapi kalau melihat kepada hari ini dengan adanya kemajuan teknologi uh, pelbagai apps media sosial semua orang sibuk dengan media sosial masing-masing kan Adakah media sosial hari ini menjadi penyumbang utama kepada keresahan jiwa sebab bila kita tengok apa yang mereka uh, share dekat media sosial kita pun nak juga macam mereka kita mula untuk membandingkan itu ini kenapa dia lebih kenapa kita tidak kenapa dia bagus kenapa aku kurang bagus contohnya begitu adakah itu merupakan salah satu penyumbang kepada apa yang kita rasa hari ini resah jiwa tak tenang hidup Ha, ya, yeah. dia salah satu faktor yang menyumbang yang meragut ketenangan kita. Mm -hmm. Sebab bila kita ada media sosial, kita bandingkan diri kita dengan orang lain, kita post dan kita harap berapa banyak like, berapa banyak share kan. Mm. <laughs> tak kita tertunggu-tunggu tu kan. Yeah. Dan ada pula orang komen negatif kan. Mm -hmm. Jadi hidup kita terfikir-fikir, terkejar-kejar, nak buat tu, nak buat ini. Dan lama-lama ketenangan kita diragut sebab kita tidak boleh menikmati diri kita, menikmati benda-benda kecil, bersyukur dan menikmati here and now and the power of now itu. Mm -hmm. Sebab itulah psychological, here and now dan the power of now itu sangat penting. Maksudnya kita menikmati apa yang ada pada hari ini, saat ini tanpa terlekat dengan benda lepas. Mm -hmm. ha, kalau terlekat banyak dengan benda lepas, dapat depression, traumatik, dan kita tak terlekat dengan benda akan datang. Risau apa akan berlaku, apa orang cakap, nanti benda tu macam mana. Nanti kita dapat anxiety, kebimbangan, kerisau yang melampau dan sebagainya. Sebab tu media sosial ni kita kena kawal. Kita kena ada masa untuk self healing tanpa media sosial. Sebab tu percayalah kata saya. Sesiapa yang dapat jauhkan diri dia daripada media sosial selama tiga hari, bagi healing masuk hutan sembang main pasir 3 hari healing tanpa Handphone Sampai media sosial Dia akan tenang Dia rasa dia macam masuk Ke alam baru hmm. Kan <laughs> Tapi susah nak buat tu yeah. Sebab benda tu Dah jadi macam keperluan yeah. Jadi kita tetapkan Satu hari Jangan pegang handphone Empat jam nah, Contohnya Balik kerja Daripada pukul Tujuh Malam tu mm -hmm. Sampai Tidur Jangan main handphone Ataupun hari Sabtu Ahad Time makan Jangan main handphone Tapi menikmati Anak-anak Menikmati sekitaran dengan bunyi buruk bersembang, pegang tangan pegang pinggang pasangan menikmati itu nanti kita akan tenang. Jadi jangan serapuk sangatlah dengan media sosial ni. Pening kepala kita nanti. Ah tu dia kena tenang-tenang sudah. Kena cuba amalkan. Tak cuba tak tahu kan mungkin boleh mula dengan sejam dua, lepas tu boleh uh, tambah lagi kan jam untuk kita uh, tidak pegang apa-apa gadget. Uh, Okey baik. Dalam masa yang sama juga uh, Prof kita melihatkan Kadang-kadang tu ada seseorang ni dia diuji begitu berat Tapi dia kelihatan tenang saja Manakala ada pula yang cepat goyah Mengapa ini berlaku? Dia tak sama Okay memang macam tu Dalam hmm. psychological dia ada personality type A, personality type B hmm. ya. uh, Contoh yang pertamalah personality type B ni Orang ni dia jenis tak kisah Dia jenis I don't care uh, jadi dia boleh lalui hidup dengan tenang mm -hmm. Dan ada satu lagi ni Dia panggil personality type B ni Dia lebih sensitif Suka terasa apa yang orang kata Suka ambil Kata-kata uh, orang masuk dalam mm -hmm. diri dia kan. Ha, sebab itu Kalau personality type A ni Kalau orang tu kata dia bodoh Dia pandang orang tu Uh, kau lah bodoh, ha, dia pun jalan. tak fikir apa dah. Ha, ha, ha. Tapi kalau pasti type B ni, uh -huh. kalau orang tu kata kat dia, kau ni bodoh. Dia fikir, kenapa orang tu kata saya bodoh? Uh -huh. Kenapa dia cakap saya begitu? Dia tak faham ke perasaan saya. Dia pun menangis, sedih, duduk sama-sama. Jadi dia pun masalah. Ha, sebab itu, kita kena check diri kita Jenis sensitif ataupun tak hmm. Kalau kita jenis kuat Okay no problem hmm. Tapi kalau kita jenis sensitif Cepat terasa Ataupun dengan kata lain Kita sedarlah Kita jenis hati tisu Aha. Maka janganlah Gaduh dengan orang Kan bertelaga dengan orang Terdedahkan dengan banyak Benda-benda negatif tu Nanti kita menangis Sebab tu orang hati tisu ni dia rasa dia kuat. Dia bergaduh dengan orang. Dia cakap kasar dengan orang. Betul dia menangis. Dia tak boleh tidur malam. Orang yang dia cakap tu relax je. Gemuk je. Kan? <laughs> <laughs> Okey. Makna kata kita kena kenal diri kita. Apa kelemahan kita? Uh, sebelum kita pergi uh, berjuang ataupun sebelum kita pergi bertekak dengan seorang ke apa kan. Okey. Kalau kita hati tisu, kita elakkanlah benda-benda macam tu. Okey. Sekarang ni, uh, apa agaknya langkah yang paling asas prof untuk kita mula cari ketenangan ketika mana kita sedang tertekan. Mungkin ada dalam kalangan pendengar kita, penonton uh, waktu ini juga di live Facebook kan. Tengah tertekan ni rasa macam tak tahu nak buat macam mana. Bagaimana nak kekal tenang. Walaupun dia uji pelbagai, orang kata ujian tu datang dari uh, se segenap sudut ni. Uh, atas, bawah, depan, belakang. Tapi kita nak tenang-tenang saja. Okey. Kalau nak tenang-tenang saja santai kan mm -hmm. paling mudah kita pakai formula STRL. Apa Sedari, itu? terima, rasai, mm -hmm. lepaskan. STRL ni adalah formula yang sangat bagus. Mm -hmm. Kaunselor, terapis banyak praktis ni kepada klien ni. Okey. Okay. Uh, yang pertama adalah sedari. Contohnya fikiran kita rasa resah, kita stres, orang fitnah kita, maka kita kena sedar benda tu. Okay. Paling mudah kita cakap, "Sekarang aku sedar aku stres, sekarang aku sedar hati aku sakit." Kita kena sedar dan validate emosi tu. Mm -hmm. uh, jangan tolak, jangan nafikan. Kalau tolakkan nafikan tu maksudnya okey okey saya kuat. Sama tak kuat mana tu? Okay, lepas sedari, kita kena rasai benda tu. Mm -hmm. Rasai maksudnya kalau kita rasa sedih, menangis lah. Kalau nak menjerit, menjerit lah. Kalau nak atas esak menangis lah teresak-esak. Jangan berlakon jadi kuat. Kita bukan kuat, kita manusia biasa. Kita mm -hmm. bukan superman, kita manusia biasa. Saya tengok cerita superman, superman pun menangis. Superman pun sedih juga kan. Hmm. <laughs> Jadi bila kita meluahkan, kita menangis, kita merasai, kita rasakan rasa lega. Ha, <sighs> legernya, tenangnya. Sebab tu jangan memendam. Kita memendam lepaskan sangat ya? bahaya. Hmm. Jadi selepas kita sadari, kita rasai, lepas tu kita kena a uh, sedari, ST uh, sedari terima. Kita terima benda tu. Hmm. Ya. Yeah? Terima maksudnya jangan tolak Lepas tu kita kena ras rasai Lepas tu kita kena belajar melepaskan Melepaskan maksudnya Jangan lagi duduk dalam emosi tu Kesedihan tu Kita hmm. kena buat sesuatu benda kita lain Yang benda kita suka Kita kena menikmati Contohnya yeah. kalau awak suka pokok Pergi menikmati pokok Suka sembang pergi bersembang Suka pergi beriswap pergi beriswap Suka makan pergi makan Jangan biar pemikiran kita Perasaan kita ditarik dengan benda negatif tu Sampai kita tak boleh buat apa-apa pun -apa. Seolah-olah duduk ni kiamat Tak Kita sedih ke Kita menangis ke Orang buat jahat ke Kita ke Besok matahari tetap terbit Ni mati matahari Bulan tetap timbul Alam terus berpusing Kita yang rugi Sebab hmm. itu Walaupun benda buruk berlaku Terus Kekal Menikmati kehidupan Hmm, mungkin ada juga ni uh, prof bila prof cakap macam tu uh, ada yang terdetik di hati mungkin ah uh, cakap senanglah sebab uh, awak tak berhadapan dengan ujian tu bukan awak yang rasa saya yang rasa. Ah uh, jadi macam mana kita nak positifkan uh, mindset orang sebegini? memang macam tu. Kita dalam counselling bila kita ajak klien ya memang klien akan cakap benda macam tu. Cakap senang senanglah saya nak buat susah, awak oh, cakap senang, yang hadapi susah. Ya. Memang macam tu. Tapi itulah cara Itulah tekniknya Itulah pendekatannya Jadi perlahan-lahan Beri masa pada diri Untuk merawat diri Untuk tenang Dia kita tak tenang Kita berperotak Sebab kita nak sembuh cepat Kita mm. nak tenang cepat Dia tak ada cepat-cepat je -cepat tu Dia bukan macam Segera ni Kita kena mm. perlahan-lahan Beri masa untuk merawat Beri diri kita dalam masa Tapi beri masa merawat tu Kita kena faham Bukannya masa yang merawat tu Masa tak merawat Tetapi maksa yang kita kita isi dengan makna baru kehidupan, menikmati kehidupan, memaafkan diri dan orang lain. Baru kita sembuh. Tapi kalau masa tu kita terus merungut, marah, stres. 20 tahun sakit, 15 tahun sakit, 20 tahun sakit sebab masa kita tu semakin teruk dan sia-sia. Sebab itu masa tu kena isi dengan benda yang bermakna dan menikmati kehidupan nanti cipta ketenangan, perlahan-lahan Ada macam tu. Okey, bila mana kita diuji dengan sesuatu perkara, mungkin kehilangan, mungkin soal kesihatan ataupun perpisahan dan macam-macam lagi kan, perkara yang diuji, mungkin dari segi keuangan juga tidak terkecuali akan uh, sampai satu tahap kita lihat ada individu yang mula rasa panik ataupun sampaikan ada yang menghadapi anxiety. Andai katalah benda benar kita tidak lihat secara lebih mendalam, diberi perhatian sebaik mungkin, apa lagi agaknya dari segi uh, implikasi, kesan bila kita tak rawat diri kita ni, kita tak cari uh, ketenangan supaya kita kekal sihat. Uh, Prof Okey sebab tu kita kena kawal ketenangan kita ya ketenangan ni bukan maksudnya tenang hmm. peace tak tu kan ketenangan ni maksudnya tetap sedih tetap gembira tetap suka duka it is normal life cuma kita sedar dan kita dapat balik ketenangan kita dengan mengawal tu. sebab itu ketenangan kita akan diragut sampai dapat masalah kesihatan mental serius kunci dia dalam klinikal dipanggil tak terkawal. Oh. Sebab tu jangan sampai tak terkawal. Maksudnya saya rasa sedih tak terkawal. Duduk air mata jatuh dengan sendirinya sedih tak dapat dikawal. Mm -hmm. Ataupun kita rasa takut tak terkawal. Takut itu, takut ini, takut pasangan, takut bos, takut masa depan. Tak terkawal sampai tangan mengeletak. Ada deba-deba, sejuk berpeluh. Ataupun kita mungkin ada keinginan untuk uh, lari daripada orang lain ataupun membuat benda-benda negatif pada orang lain mm -hmm. mencederakan diri ataupun kita mula tak boleh tidur malam tidur yeah. malam je tak lena mm -hmm. tidur malam saja tak nyenyak ataupun terkejut tengah malam mimpi ngeri sampai berpeluh jadi maksudnya ketenangan kita mula diragut mm -hmm. kita tak dapat kawal tak boleh tidur malam dan ada satu perasaan Yang negatif pada diri dan orang lain uh -huh. Waktu ini Sorry to say Kita tak boleh buat sendiri tu uh -huh. Kita kena rendahkan diri Turun ke ego Kita kena minta bantuan Minta bantuan Akan-akan rapat Orang dipercayai Kalau tak ada Sangat pilih jumpa kaunselor uh -huh. Sebab kaunselor memang Dilatih untuk Mendengar dan membantu. Kalau kita biar Kita simpan Silap-silap Kita boleh dapat panic attack Boleh yeah. dapat anxiety Boleh dapat depression Waktu tu kesian jadi, sayangkan diri kita sendirilah ya. Mm -hmm. Love yourself first. Ah, itu paling penting. Okey. Uh, saya nak minta pandangan Prof lah kan. Uh, ada juga dalam kalangan masyarakat kita, mungkin segelintir lah. Bila berhadapan dengan uh, ujian, uh, mereka ataupun masalah lah kata masalah. Uh, mereka melarikan diri daripada masalah itu. Adakah itu akan menyelesaikan masalah yang dihadapi Prof? Okey, boleh. Kalau boleh lari, larilah. Kan? Sejauh mana tu? Sebab tu kena, kena faham. Dalam <laughs> penyelesaian masalah atau konflik, kita ada banyak strategi. Ya? Yang pertama, kalau kita boleh delete dia, delete dia. Supaya kita tenang. Hmm. kan? Sebab dia, dia toxic. Kalau boleh lari, larilah. Kalau itu menenangkan kita. Tapi kalau sampai satu ketika, kita rasa nak berhadapan, berhadapanlah. Supaya kita dapat bincang Terus terang Menyelesaikan masalah Jadi maksudnya Kita boleh melarikan diri Kita boleh delete dia Kita boleh berhadapan Ataupun kadang-kadang tak boleh berhadapan sangat Tak boleh lari sangat Macam pasangan kita Bos kita Kita ambil jalan berdamailah Peluklah dia. Lah dia kalah Layan dia. Layanlah dia. Awak macam mana memang fikiran dia macam tu, memang keadaan dia macam tu. Mm -hmm. Mungkin dia pada trauma dia segi, Jadi berdamailah. Jadi semua teknik kita kena gunakan ikut kebijaksanaan dan situasi. Sebab tu nak tenang jangan guna satu teknik. Kita mm -hmm. kena guna lima teknik separuh tangan. <laughs> lima teknik eh. Okey. Uh, menyentuh tentang a um melepaskan sebab tadi ada kata apa sedari rasa i, terima lepaskan bagaimana untuk kita ni belajar melepaskan sesuatu yang di luar kawalan kita prof bunyi macam mudah melepaskan tapi benda tu macam agak sukar sebenarnya ah ha -ha, betul eh hmm. bagi orang yang tengah teruk tengah sakit dalam konflik dia melepaskan yeah. ni sangat sukar tapi dia kena belajar juga melepaskan Melepaskan ni maksudnya Jika benda tu berlaku buruk Saya di fitnah Ataupun uh, konflik dengan pasangan perpisahan Jadi kita marah, kita geram Kita benci dalam pemikiran ni mm -hmm. Dia tak boleh lepas benda tu Nak tidur malam pun terfikir benda tu Ya yeah fikir pula kenapa saya tak marah dia, kenapa saya tak tumbuk dia, kenapa saya biar dia buat saya macam tu. Jadi sakitlah pemikiran ni. Jadi kita kena melepaskan. Dan melepaskan ni maksudnya bukan kita cakap pada diri kita, saya nak lupakan dia, saya tak nak fikir dia, saya nak lupa dia, saya tak nak fikir dia. Bila kita cakap saja macam tu, 10 kali masalah tu akan datang. 10 kali wajah tu akan datang pada kita. Itu bukan cara melepaskan. <laughs> Sebab tu cara melepaskan macam ialah kita kena macam kita pegang cawan. Mm -hmm. Jadi kita kena letak cawan tu okay. dan kita kena pegang benda lain. Jadi okay. kita letak cawan, kita pegang sudu, kita menikmati sudu. Kita letak cawan tu, kita pegang kuih, kita menikmati kuih. Jadi melepaskan, melepaskan adalah jangan fokus kepada benda yang negatif yang menyakitkan mm -hmm. tetapi pergi menikmati kehidupan. Mm -hmm. Pergi makan, pergi melancong, pergi berjalan, sembang dengan orang kita suka. Buatlah apa-apa yang kita happy tanam pokok ke, tengok video ke sampai kita rasa seronok, nikmat, mm -hmm. enjoy, sayangi diri. Nanti kasih sayang, keseronokan tu penuh daripada dada kita, muka kita, kepala kita. Nanti kita sendiri akan dapat melepaskan, dapat memaafkan tanpa sedar. Mm -hmm. Sebab sebab tu saya sebut Mal, walau macam mana Benda buruk berlaku pada kita Orang toksik sebagainya Jangan lupa menikmati kehidupan Dia satu saja Ada 99 lagi benda yang happy Yang seronok Anugerah Tuhan yang tak terkata Tak terhingga Menikmati kehidupan Nanti benda-benda buruk tu Akan hilang hmm, perlahan lahan Yang penting Tenang-tenang sudah Okey akhir kata uh, Prof Mas Untuk tenang-tenang sudah Sebab kita masih lagi uh, Baru kan untuk tahun 2026 Masih panjang lagi perjalanan Sedikit titipan untuk semua pendengar dan juga penonton kita. Okey, untuk tenang-tenang ni kita kena sedar keadaan diri kita. Lepas tu kita kena buat baik. Lepas tu kita kena santai dan menikmati kehidupan. Ha, itu formula KPSM ni. Mm -hmm. Ya, jadi maksudnya kita kena sedar keadaan diri kita. Lepas tu kita kena buat baik. Tapi ingat satu benda pula, buat baik ni. Apa tanda buat baik pada diri kita sendiri. Mm -hmm. Sebab <coughs> tu ada orang kata kat saya, orang baik suka ditindas, orang baik suka ditukar, orang baik baik senang tainannya. Tak maksudnya dia buat baik pada orang tapi dia lupa buat baik pada diri sendiri dahulu sebab tu buat baik sebenarnya ialah buat baik pada diri sendiri dahulu buat baik dengan pemikiran kita perasaan kita jasa kita lepas tu bila dia tenang happy baru buat baik pada orang lain dia tak adalah lagi muncul orang baik tak enaknya orang baik dia tekan tak ada dia lepas kita buat baik hati tenang hati tenang dengan berbuat baik berbuat baik hati tenang mm -hmm. lepas tu kita agak santai turun ke expectation menikmati kehidupan dan terus menikmati kehidupan jadi ingat formula KBSM, kesedaran, buat baik, menikmati kehidupan dan belajar melepaskan. Okey, yang kita cari adalah tenang. Tenang tu mahal. Terima kasih banyak-banyak. Kita ucapkan kepada Profesor Dr. Muhammad Aziz Syah Muhammad Arif, Prof. Mas, Pensyarah Jabatan Bimbingan dan Counseling UPSI untuk Islam Diri. Terima kasih banyak-banyak, Prof. Terima kasih. Jumpa Assalamualaikum. Assalamualaikum. Okey, sebelum kita berpisah, ingatlah satu perkara. Kita tak mampu mengawal semua perkara yang berlaku. Tapi kita mampu untuk mengawal cara kita menghadapinya. Apa kata kalau kita ambil nafas seketika, cuba tenangkan hati dan percayalah. Setiap satu cabaran hadir, pastinya membawa hikmah bersama. Jadi teruskan melangkah dengan yakin kerana ketenangan hari ini adalah kekuatan untuk hari esok. Jumpa lagi dalam siaran akan datang. Sekian islah diri untuk minggu ini. Ingat ya, islah diri. Perbaiki diri, perkukuh pribadi. Saya Zira Nasir. Islah diri, perbaiki diri. Berkukuh.